Assalamualaikum. Welcome back to Cikgu eLLe channel. Alright, untuk hari ni saya baru balik daripada jaga SPM. Tapi sekarang ni tengah bersemangat nak balik. Excited nak balik sebab apa? Sebab ada sesuatu yang sedang menunggu saya di rumah. Okey, nak tahu apa dia? Tunggu. Jom tengok. Okey lah, ni dah sampai. Sekarang dah sampai pun depan rumah. Okey, harap-harap apa yang cikgu tunggu tu, apa yang saya tunggu tu dah ada ya. Okey, baiklah. So, inilah barang yang saya katakan saya sangat tunggu-tunggu. Okey, betapa excitednya, betapa tak sabarnya sampai rumah. Terus saja dapatkan parcel ini. Okey, dan juga terus ambil video ini untuk unboxing. Okey, seperti biasa packagingnya sangat kemas ya, sangat kemas. Kali ni dia sampai lebih cepat. Dalam saya order 18 hari bulan, hari ni 24 hari bulan. Dalam masa berapa hari? 6 hari. Maksudnya dalam seminggu saja dah sampai. Seminggu saja dah sampai. Tengok muka pun berminyak kan. Tak sempat dah. Okey. Alright. Okay, so ini dia wireless keyboard case untuk Samsung Galaxy Tab A with S Pen yang telah pun ditempah oleh rakan-rakan guru ya, yang telah pun memiliki Samsung Galaxy Tab A with S Pen. Okey, kali ni saya order ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kesemuanya. Okey, ada 8. Okey, seperti biasa dia ada bagi free gift. Free gift hari tu pun tak pakai pun. Okey, yang tu tengoklah nanti. Sebab saya rasa free gift dia pun tak berapa sesuai nak pakai. Sebab dia punya mata tu, dia sebenarnya lebih kurang macam stylus lah. Okey, pen yang kita boleh guna untuk menulis ya, tapi tak berapa nak sesuai sebab dia agak bulat lah, sangat tebal kat depan tu. Okey, so kali ini semuanya ada 8. Jadi 7 warna hitam dan 1 warna pink. Pink tu saya punya. Okey, pink itu saya punya. Okey, dan yang lain-lain tu rakan-rakan yang telah pun tempah. Okey. Okey, kali ni saya nak unboxing. Yang warna pink. Yang saya punya sendiri. Hari tu saya dah buka hak orang. Jadi kali ni saya nak buka yang saya punya sendiri. Okey, saya nak cari yang warna pink. Mana warna pink? Okey, so ini dia warna pink. Okey. Samsung Galaxy Tab A with S Pen. Okey, sebenarnya yang Tab A ni saya bagi untuk anak. Okey, untuk anak saya menjalankan PDPR. Okey, kan. So mudahlah, mudah untuk anak saya sebenarnya. Okey, sebab saya sendiri dah ada case saya dah ada tab saya sendiri, Samsung Galaxy Tab eLLe. Okey, eLLe. Okey, so kita buka yang warna pink. Wah, cantik ya, cantik warna pink ni. Wah, right. Okey, dan keyboard dia pun warna putih. Matching sangat, putih dan juga pink. Alright. So kita masukkan. Kali ni pastikan masuk dengan betul ya. Hari tu unboxing salah masuk. Pastikan tengok betul-betul button on off, button volume itu, kemudian kamera kat mana. Masuk dah tahu dah pandai dah. Kali ni dah pandai. Alright. Okey, elok, cantik. Okey. So, ini dia punya keyboard. Alright, ni nampak tak? Alright, so inilah dia. Dan dia kena. Alright. Okey, jom kita connectkan dia. Sebelum tu kita adjust bagi nak masuk elok. Okey.
kita on Bluetooth. Okey, yang pertama sekali kita on Bluetooth. Okey, sebelum tu jangan lupa on this one. Okey, tekan button connect. Bila tekan button connect, dia akan menyala lah lampu untuk Bluetooth. Okey, so kita connect. Oh, dia ni. Okey, kita pairing. Okey. Okey, so dia dah connected. Bila dah connected, done saja. So, kita cuba. Okey. Type. Itu dia dah keluar. Okey. Ni nampak dah. Alright, so inilah dia. Warna pink, sangat cantik. Okey, kita boleh tekan lah. Tekan saja. Ataupun kalau kata kita nak keluarkan, kita boleh keluarkan, kita type daripada jauh. Tengok, boleh tak? Ya, dia berfungsi. Ni saya tekan sekarang ni, saya tekan dekat kedudukan yang kat sini. Okey, saya tekan kat sini. Katakan Google. Okey, nampak dia masih boleh connect lah. Kalau ikut manual yang dia kata 10 meter, tapi saya tak pastilah betul ke tak 10 meter itu. Okey. Right, so dah cantik. Okay, kali ni cakap pelan-pelan. Sebab apa? Tak larat. Penat jaga exam weh. Berkawat daripada pagi sampai ke petang. Tapi nak buat macam mana tugas. Okay, amanah yang diberi. So kita buatlah ya. Okay, so ini dia. Kalau tak nak guna, macam biasalah, macam saya dah pernah pesan, cikgu boleh tekan button off. Okey. So kita boleh pakai. Okey, so cantik. Okey. So inilah dia wireless keyboard case with untuk Samsung Galaxy Tab A with S Pen. Okey, kali ni saya dah pasang dengan betul. Ya, jangan duk gelak lagi dah. Yang video sebelum ni saya pasang salah. Okey, kali pertama buka. Okey, dan kali pertama sebenarnya mencuba buat direct unboxing tu. Okey, so kali ni dah tahu dah. Dapat tunjuk yang dengan betul lah. Nampak lah, dia comel saja. Senang nak dibawa ke mana-mana. Dan dia protektif lah. Sebab apa? Okay. Sebab apa saya kata dia protektif? Sebab dia tertutup ni. Tertutup. Kalau terjatuh pun, sayang kan. Okay. Kalau terjatuh pun, dia cover keseluruhannya. Okay. Berbanding dengan case yang saya ada. Satu lagi tab. Case untuk tab acid light saya. Sekejap saya tunjuk Okay. So ini adalah saya punya acid light. Okay, beza dia. Okay, yang ni 10.4, ini 8. Okay, nampaklah perbezaan dia. Dan case yang ini memang nampak dia lebih cantik, tapi dia dari segi protektif tu, yang ni dia boleh, kedudukan dia okey, boleh ubah. Okey, macam nampak macam mini laptop kan. Okey, tapi once kalau terjatuh, kita tak pasti dia nak jatuh macam mana. Takut inilah tak protektif. Okey, kena jaga elok-elok. Yang ni kena jaga elok-elok. So yang ni okey, dengan saiz yang macam ni, dengan dia cover keseluruhan, insya-Allah dia akan jaga kita punya tab ni dengan baik lah. Okey. Jadi kepada rakan-rakan yang ingin mendapatkan, sama ada nak mendapatkan Samsung Galaxy Tab A with S Pen, okey, masih lagi ada stok pada saya, ya. Dan kalau nak, boleh hubungi saya lah. Harganya 1000, yang ni tab ni, Samsung Galaxy Tab A with S Pen, harganya 1099. Okey. Dan
Untuk case, kalau nak beli bersama case ini harganya kalau kita order secara pukal lah, pukal bundle lah, secara bundle, secara kita kumpul order banyak-banyak, okey, kita boleh dapat harga RM62 sekali dengan shipping. Ya, ini saya jual melalui koperasi SMK Sultan Badlisha. Okey, so itu sahaja untuk kali ini. Jumpa lagi untuk masa yang akan datang. Okay, bye.